jawab tu, and then nanti try jawab balik, so boleh dapat full mark tak. Okay, macam tu. Satulah. Dan juga kalau awak boleh dapat full mark, maksudnya awak faham the concept of topic 3, topic 1 and so on. Okay, so boleh kita start. Okay, kalau ada Boleh, apa-apa madam. soalan, tolong tanya. Nak tak faham apa-apa tanya. Faham pun bagi tahu. Otherwise, baik saya record je video ni cakap sorang-sorang. Tapi kita susah-susah buat Gmeet ni. So that you can participate and respond lah. So please let me know kalau ada apa-apa nak tanya. Okay, kita mulakan dengan soalan pertama. Nampakkan skrin saya. Okay, what is the integral of M? Integral of M dk if M is a constant. Okay, soalan ni cuma nak bagi tahu kita bahawa dia nak suruh kita cari integration integral of M dk. Maksudnya dia nak suruh kita integrate M with respect to K. Kenapa soalan tu tak specifically mention nak macam ni? Kenapa susah-susah nak bagi dalam bentuk ayat? Sebab dia nak tahu whether you know or not, this is how you read the integration of M with respect to K. So what is the integral of M dk? This is what it meant using the mathematical sentence dalam bentuk ayat matematik dia lah. Tapi kalau awak tak biasa juga, macam tak nampak, macam mana nak integrate ni? Cuba awak buat satu integration. Dia kata M is a constant. You can choose any constant you like. Let's say 2. And with respect to dk. Kalau you tak biasa dengan K, cuba you buat dx. Okay, apa jawapannya you will get? You will get integration of 2 with respect to x. You will get 2x of course plus c. 2x plus c. Okay, tapi ini kalau kita integrate with respect to x. Sekarang kita integrate M with respect to K. So jawapan dia akan jadi MK lah. Plus C. So this is how we do this question. Okay. So ini cuma constant. M ni cuma constant yang bila kita integrate, kita akan darabkan dengan variable kita tersebut. Okay. Variable tadi pada asalnya K kuasa kosong. Tapi sebab kita integrate, power bertambah jadi 1. So kosong tambah 1 dia jadi K to the power of 1. So K over 1. So MK plus C lah. So this is how you do this question. Nampak macam belik sebab with respect to K, tapi biasanya kita with respect to X sama sahaja macam ni. Okay, next question. Any question so far? No, madam. Tak ada, Alright. madam. So we have integration of X multiply with square root X. Okay, awak tak perlu susah-susah nak buat by part ke substitution ke, walaupun nampak dia macam dua function yang kita darabkan. Okay, dia cuma nak trick kita guna index rule sebab dekat sini kita nampak base dia sama. So we know that when we have the same base using index rule kan, A kuasa M darab B kuasa N, dia akan jadi base yang sama. A kuasa N. So power tu akan bertambah. So this is what's happening here. We actually have integration of X to the power of 1 plus 1 over 2 dx. Okay, 1 plus 1 over 2 is equals to 3 over 2. So integrate X to the power of 3 over 2, you will get plus 1, 3 plus 3 over 2 plus 1, 5 over 2 over 5, 2 plus C like that. Tapi bila tengok-tengok jawapan, kenapa tak ada kuasa 5/2? Tak, dia cuma tukar cara tulis ini sahaja. Okay, kita tengok constant dia 2/5. Okay, untuk soalan A dengan B ni adalah 5/2. Ini pun 5/2 juga. So, salah lah A dengan B ni. C dengan D, so apa beza dia? Kita tengok ni X darab X kuasa 1/2. Maksudnya kita ada X darab X kuasa 1/2. Which is X kuasa 3/2. Yang ni pula kita ada X kuasa 2, X kuasa 1/2. Dan bila awak tekan kalkulator, 2 plus half kita akan dapat
5/2. So yang mana satu jawapan dia? C ke D? Of course lah D jawapan kita sebab constant ni constant lah 2/5. Kita nak X kuasa 5/2. So this is what we have here. Okay, so D bukan C sebab C ni X dia kuasa 3/2. Okay. Okay, so next question, definite integral tapi dia tak bagi tahu fx kita tu apa. Cuma dia bagi tahu kat kita fx ni berbeza dekat less than 0 dengan more than 0. So, kita sebenarnya ada piecewise function lah untuk fx ni. Okay, if I can draw the range to you, let's say this is your x, this is 0. Less than 0, less than or equals to 0, function dia adalah 1. More than 0, function kita adalah 2. Okay, the problem with this question adalah soalan minta integration from -1 to 1. Meaning that we have to find integration from -1 to 1 fx dx adalah kena pecahkan lah sebab less than 0 function dia lain, more than 0 function dia lain. So from -1 to 0 plus 0 to 1 fx dx. Okay, dan fx untuk -1 to 0 kita tahu adalah 1 dan untuk 0 to 1 adalah 0.2. Saya tulis kosong kat sini. Tak ada yang betulkan saya. Okay, lagi sekali from -1 to 0, ni kawasan ni, function dia adalah 1. And from 0 to 1, function dia adalah 2. So, kita cuma perlu integrate 1 with respect to x, dapat x. Integrate 2 with respect to x, kita dapat 2x. And then just substitute the limit 0, -1. 1, 0. So hati-hati walaupun nampak macam simple, limit dia pun setakat kosong dengan 1 dengan -1. Tapi yang boleh salah adalah dari segi tanda. Okay, if you substitute 0, you will get 0. If you substitute -1, you will get -1. But then dia kena tolak kan. Substitute yang atas, tolak substitute yang bawah. Okay. Plus 2 times 1 is 2, minus 2 times 0 is 0. So 2 plus 1 is 3. Okay, so the answer is 3. Ramai yang buat salah tu bila dia ingat kat sini kosong tolak 1 tambah 2. So -1 plus 2 dapat 1. So dia pun letak jawapan 1. So salah lah dekat situ kan. Okay. So next one. So of all this, I think 16 question, 16 soalan ni saya rasa ini je lah soalan yang mencabar sedikit, yang panjang sedikit lah. Yang lain tu semua soalan basic, soalan senang. Okay. Bukan soalan ni, soalan lain. Soalan bawah. Okay, sorry. Ini soalan senang. Bukan soalan ni bukan soalan ni. Saya betulkan balik. Of all 16 question, bukan soalan yang susah. Ada lagi satu soalan tu. Okay, soalan ni senang saja sebab ini adalah direct integration. Sebab ini adalah exponential. Cuma dia bermain dengan index rule lagi dekat sini. So we have e to the power of 2x minus 2. Kuasa dia adalah 1/2 tapi dekat bawah. Kalau kita bawa ni atas, kuasa dia jadi -1/2 dx macam tu. And then integration of 2x darab -half dapat -x. -2 darab -half dapat 1. Okay, so kita cuma simplify dia punya power and then integration of exponential very easy. We just salin balik and then bahagi dengan differentiation of power. Let's see. Okay, so -e, -x plus 1 plus c. Macam tu. So the answer is C. Okay, seterusnya kita tengok
Okay, seterusnya kita tengok soalan ini. Okay, using integration by part formula, state the correct U for integration for 1 plus x squared to the power of negative half x cube dx. Okay, ini adalah rare question di mana soalan yang melibatkan dua polinomial dia kita guna by part. Kan saya kata selalunya by part tu yang kita buat function yang terlibat adalah dua function yang berbeza, sebab untuk pilih U, to find the correct U, kita selalunya guna law part. Tapi dalam soalan ini, dalam integration ini, yang kita ada ini adalah polinomial, dan yang kita ada ini pun polinomial juga. So, dua-dua adalah polinomial. So, macam mana kita nak tahu yang mana adalah yang lebih baik untuk kita jadikan sebagai U? So, ini adalah polinomial. Okey, kita dengar sekejap. Ni saya ada minta senior lecturer untuk bagi saya sedikit penerangan. Okey. Kita pilih sesuatu yang boleh kita differentiate, dan kalau boleh dia boleh differentiate dengan ringkas. Contohnya, kalau U itu kita pilih 1 campur X square bracket negative 1/2 kuasa negative 1/2 itu. Jadi kalau du dia akan menjadi sangat panjang dan dia akan menyusahkan kita nanti. Sebab integration by part itu ada satu part itu ada V du. Jadi bahagian itu kita akan stuck juga. Okey, dia menyusahkan kita. Tetapi kalau kita punya U itu okey, X square contohnya jawapan D itu, dia senang. Dan dV itu tak ada masalah sebab dia boleh integrate. Okey, jadi dia tak ada masalah. Jadi itulah yang jawapan yang paling sesuai sekali. Berbanding dengan jawapan yang lain, katakan yang C itu tak sesuai sebab U begini, dia akan lagi panjang. Jadi DU dia akan menjadi panjang, jadi tak sesuai. Dan B tak boleh pilih sebab DV itu dia tak boleh diintegrate. Tak boleh. Okay. So, U tak sesuai sebab dia punya DU akan panjang. Akan menyusahkan kita. Itu aja saya boleh jawab. Okay, thank you. Okey. Boleh dengar ke penerangan yang saya bagi tadi tu? Audio. Boleh, madam. Okey, so kesimpulannya untuk pilih kita punya U tadi, kalau kita tak boleh guna lopat untuk soalan ni, tak boleh guna lopat sebab dua-dua pun adalah polinomial. So kita ada polinomial dengan polinomial. U yang kita pilih ni tak boleh U yang susah untuk kita differentiate. Macam tadi kalau kita ambil soalan yang A dengan nilai C, kita tak boleh nak differentiate U ni dan dapat satu differentiation yang simple sebab ini menggunakan power rule yang perut tu, lepas tu kena darab pula dengan differentiation of perut. So itu tidak boleh. Okay. Kenapa pula? Okay, so A dengan C ni kita dah reject awal-awal sebab dia punya differentiation untuk U tu susah. Okay, itu satu. And then untuk B, kenapa kita pilih D instead of B? Untuk soalan B, kita tengok dia punya DV ni. DV dia ni kita tak boleh guna power rule untuk integrate dia secara directly sebab dalam ini bukan linear, dia adalah kuadratik. So macam yang Madam Ong cakap tadi, DV ni kita tak boleh integrate dia secara directly. So that's why kita tak pilih B juga. So that's why jawapan yang kita pilih untuk soalan ini, pemilihan U kita adalah X squared dan DV kita selain daripada X squared, which is termasuk juga X. Then kita boleh integrate ni menggunakan techniques of integration substitution lah. Okay. So itu adalah
salah satu contoh soalan rare yang boleh ditanya untuk awak ni. Ini bukannya soalan dia suruh kira. Dia cuma suruh kita pilih U. Okey, dan dia agak mencabar untuk kita pilih U sebab kita tak boleh guna loped. Tapi kalau kita boleh guna loped, kita gunalah loped. Tapi dalam kes ni sebab dua-dua adalah polinomial, so kita tak guna loped. So tak boleh guna loped, so kita pilih U dengan DV yang paling mudah untuk kita selesaikan. Ingat, U mestilah U yang mudah untuk kita differentiate, bukan U yang complicated sebab dalam formula by part kan dia ada minus integration of V du. So du yang kita nak guna ni mestilah du yang mudah untuk kita integrate. So tak boleh datang daripada u yang complicated. Okay. So ini untuk soalan ini. Ini soalan yang kedua susah saya rasa dalam ke-16 soalan tu. Macam saya katalah daripada 16 soalan mungkin 2 soalan sahaja yang susah. Lagi satu soalan tu mungkin 2-3 soalan je yang susah. Tapi yang lain tu semua boleh jawab. Okey, ini lagi satu soalan yang agak mencabar dalam Mcbuzz yang kedua ni. Okay, integration of 1 plus e to the power of negative x. Okay, kita tak boleh nak integrate directly. So, saya tengok 1 plus e negative x ni kita boleh tukar dia jadi 1 over ex dx. Okay, semua boleh ke? Setuju ke macam ni? Boleh macam. Okay, untuk denominator dia saya akan equate denominator untuk bawah ni supaya kita senang nak susun dia supaya dia tak jadi 3 lapis macam ni. Dia jadi 2 lapis sahaja. So saya akan ada ex over ex plus 1 dx. So bila kita ada dua function yang kita nak integrate macam ni, apa yang saya akan buat adalah saya akan guna teknik iaitu substitution. Okay. Selalunya kan bila kita guna substitution, saya kata kita akan ambil dia punya u tu kat mana. Siapa yang kita ambil sebagai u, kita akan ambil u dia denominator. Ingat tak kalau awak ada integration of sin over cos ke, siapa yang akan jadi kita punya u, ataupun you ada cos over sin ke, siapa yang akan jadi kita punya u? Of course lah, ia punya denominator. Okay, untuk substitution. So, untuk kes ni pun, kita akan guna kaedah substitution dengan u kita adalah ex plus 1. Plus 1 dekat bawah. Okay, and then du over dx is equals to ex. So, du is equals to ex dx. So, nampak tak ada ex dx ni? Ex dx ni, kita boleh tukar dia jadi u. So, using substitution, kita ada sebenarnya integration of 1 over u du. So, ni ex plus 1 kan? Kita punya u tadi. So, 1 over u lah. Ex dx adalah du kita. So, 1 over u du. Integrate 1 over u du, kita dapat ln u plus c. So, apakah u kita tadi? U kita adalah ln ex plus 1 plus c. Okay, so that's why lah jawapan dia c. Macam tu anak-anak. Okay, so soalan yang dia tanya ni bukan soalan biasa. So, ini adalah soalan rare. Sebabnya kita boleh tanya berapa soalan je untuk UPS ni. Untuk Mcbuzz ni, kita boleh tanya berapa soalan je. So, of course lah soalan yang dipilih tu adalah soalan yang lain daripada yang lain. So, kalau awak jumpa soalan yang macam ni, ini cara buat dia. Dan bila kita jumpa exponential dan exponential yang kita boleh guna kaedah substitution ni, kita akan let dia punya denominator sebagai kita punya u. Okay, and then kita boleh teruskan. Ada apa-apa soalan tak so far? Ada, madam. Alright, so the area of the region bounded by the curve. Okay, saya suka soalan ni sebab dia nampak simple dan pendek.
Okay. Tapi dia padat dengan information sebenarnya. Dia minta kita cari area of the region bounded by this curve. So nak tak nak, awak mesti tahu lukis this two graphs untuk awak tahu dekat mana dia punya area of the region bounded tu. So graph yang dia bagi pula, graph yang senang. Graph x squared. Semua orang tahu lukis graph x squared. Dia adalah graph senyum. Dan dia jumpa dekat kosong. So this is graph x squared. Sepatutnya semua orang tahulah macam mana nak lukis graph x squared. Dan juga dia ada graph y equals to 9. So y equals to 9. Okay. So ini adalah satu garisan horizontal dekat garisan y sama dengan 9. So that's why dia namanya y sama dengan 9. So as you can see, we have the region bounded to here. This is the region bounded. So nak tahu area of this region bounded, kita kena buat, saya kata apa kalau region bounded ni, yang atas tolak yang bawah. Mesti yang atas tolak yang bawah. So siapakah function yang atas? Y equals to 9 ke y equals to x squared? Y equals to 9. 9. Minus dengan yang bawah. This is yang atas. Kita akan tolak graf yang bawah ni. Which is y equals to x squared. So with respect to x lah. Nak tak nak, kita kena cari juga intersection point of these two graph. Supaya kita tahu limit yang kita nak gunakan dekat sini. So kita nampak this region bounded. Dia start dengan sini sampai ke sini. Okay. So we have to know what is the intersection point. So kita ada dua function y equals to x squared. Yang pertama y equals to 9. Function yang kedua x squared equals to 9, x equals to plus minus 3. So we know that this is negative 3 and this is 3. So we know that the limit that we actually want here is negative 3 dengan 3. Nampak tak saya kata apa? This question is very short but then it has a very informative question lah, because we know that the region bounded is here and it's bounded between this garisan y equals to 9 and also this curve y equals to x squared with the intersection point 3 dengan negative 3 yang kita boleh cari dengan cara kita simultaneouskan kita buat simultaneous equation between these two equations. So kita dapat x sama dengan plus minus 3. So this is our limit that we are going to use. So the question actually want us to find this area from negative 3 to 3. So it is 9x minus x cubed over 3. 3 negative 3. So we have 27 minus 3 darab 3 darab 3. 27 over 3. Okay, so ni kita substitute 3 and then kita substitute pula negative 3. Negative 27 minus plus. Kenapa plus? Sebab negative 3 kuasa 3, negative 27 tambah 7 per 3. And then we use our calculator. 27 minus 7 over 3. That's 27 over 3. Jawapan dia 36. Okay, so this is what we got here. Okay. Boleh lagi semua orang? Boleh, madam. So saya rasa 3 Boleh, soalan madam. mencabar adalah daripada 3 soalan Mr. Aaron ni. Mr. Aaron ni bagi soalan yang mencabar sikit. Soalan pilih U tadi. Soalan integration of 1 over 1 plus E negative X ni. Dan juga soalan of this one. But this is a very good question. A very short but brief question.
Okay, soalan seterusnya very simple. Which of the following is true? Since this is using the same limit, so whatever the function is, the answer must be 0. Okay, ini yang selalu orang salah buat because we have integration of sign. Integration of sign is not cos. Differentiate sign kita akan dapat cos. Tapi integrate sign kita akan dapat negative cos. And also, we cannot integrate ln directly. Can we integrate ln directly? Cannot. If we want to integrate ln, we must use by part. But if we want to differentiate ln, yes, the answer is 1 over x. Tapi kalau kita nak integrate ln, it's not simply like this dapat 1 per x. So, salah lah. So, the answer is 1 only. Okay. And then, next question also, we have the finite integral where the question asks you to find integration from 3 to 7 to fx minus gx. Okay. Which we can separate them like this, 3 to 7. Untuk 2fx ni dia jadi macam ni lah. Minus 3 to 7 gx pula. Okay, it's very simple because it's given to us what is the value of integration from 3 to 7 fx dx, which is 4. So, kita masukkan je lah 2 times 4. And integration from 3 to 7 gx, which is 2. Masukkan sahajalah. Okay, dia just nak tahu sama ada awak boleh tak pecahkan this one to this part lah. So, kita dapat 6 jawapan dia. Okay, next question. Okay, this is also quite tricky sebab ada yang kata bila nampak je soalan tu ada ln, dia terus guna by part. So, remember in my tutorial, I told you kan kalau soalan tu melibatkan integration of ln tapi dia juga darabkan dengan 1 per x, kita tak guna by part. Kita guna substitution. Why? It's simply because 1 over x is the differentiation of ln x. Ingat tak saya kata kita always guna substitution when there is a relation between the function and the other function with its derivative. So, kalau dalam soalan ni, dia memang tak tanya ln x over x. Tapi dia still ada 1 over x dalam soalan ni. Okay, apa yang soalan ni tanya kat kita? This is integration of 1 over x, 1 over ln x dx. Okay, walaupun ln x ni dekat bawah, tapi remember kita ada 1 over x. This is the hero of this question yang membuatkan kita tahu bahawa the techniques that we are going to use is not by part. It is substitution. Substitution. So, nak substitute u sama dengan apa? Kita akan let u equals to, of course, ln x. And then du over dx is equals to 1 over x. So, du equals to 1 over x dx. So, kalau kita susun balik kita punya integration ni supaya kita dapat ni, kita nampak 1 over x dx ni adalah kita boleh tukar dia jadi du. Dan 1 over ln x adalah 1 over u du. So, jawapan dia ln u plus c. So, kita tak nak in terms of u. Kita nak jawapan in terms of x. So, ln x plus c. Okay, so jawapan dia c. Macam tu. Okay, similar question. Still kita ada ln dengan 1 over x. So, kalau you tak nampak, you boleh pecahkan dia jadi macam ni. Ln 3x dengan 1 over x dx. So, ingat saya kata tadi, we can use substitution as the question mentioned here can be solved by using a suitable substitution u.
But then this question asks you what is the most suitable U that we can use here. So of course U yang kita nak adalah ln 3x supaya bila kita differentiate U ni kita dapat 3 over 3x which is 1 over x. Okay, so C ln 3x ni lah sebagai kita punya U. Okay, so next one, this is a very direct integration. Kita cuba nak integrate dia directly. So, kita boleh expand dia. Kita akan dapat 4e to x minus 10 ex dengan e negative x, e to the power of 0 is 1 minus 10 plus 25 e negative 2x. So, bila kita integrate this one, kita hanya expand baru, kita belum integrate. So, when we integrate, we will get 4e to x over 2 sebab differentiation of the power minus 20x minus 25e negative 2x over 2. Kenapa jadi positif jadi negatif? Sebab kita bahagi dengan negatif 2. Macam tu. Okay, 4/2 boleh potong dia dapat 2 lah. So, yang mana ada 4e2x tu jawapan dia salah. So, sama ada B atau D. So, apa beza B dengan D ni? 25/2. So, B ke D? Jawapan dia B lah. 25/2 bukan 25 sahaja. Okay, so that is for that question. And then this is also a very interesting question. But it's given to you sine 3x is equals to 3 sine x minus 4 sine cube x. Okay, dia suruh kita cari integration of sine cube. So, kita jadikan dulu sine cube ni sebagai kita punya subjek perkara rumus. Which is equals to 3 sine x minus sine 3x. Saya bawa ni pergi sebelah. Okay. Yang ni bawa pergi sebelah. So, kita ada sine 3x is equals to 1 over 4. 3 sine x minus sine 3x. So, sine 3x dengan 3 sine x ni tak ada masalah untuk integrate sebab kita boleh integrate dia directly sahaja. Okay, so kita akan dapat 1 over 4. 3 sin x integrate dapat 3 cos x tapi ada negatif. Dan sin 3x kita integrate kita akan dapat negatif sin 3x over 3 ataupun positif lah. Negatif jumpa negatif. So kita akan dapat cos 3x over 3 plus c macam tu. So negatif 3 over 4 cos x plus 4 over 1 over 12. 4 darab 3, 12 kan. Cos 3x plus c jawapan dia B. So jangan salah pilih jawapan sebab jawapan tu nampak macam lebih kurang. Okay, jangan salah pilih jawapan. Rugi dah kira betul-betul. Lepas tu tiba-tiba masa nak pilih jawapan tu salah. Alright. Okay, dah nak habis dah. The final integral of x ln x. So this is very easy. Satu, tak ada lagi soalan by part kan dalam ni yang suruh solve. So ni soalan by part sama je. Macam yang kita buat dalam kuliah tu. Okay, buat guna by part. Tengok betul ke salah. Ni. Okay, so betul-betul. Yang mana satu kita akan let U, kita boleh guna lopat tak kat sini? Boleh lah. Of course lah U kita adalah ln X. Dan dV kita adalah X dx. So du over dx is equals to 1 over X. And V equals to X squared over 2. So masukkan dalam ni. X squared over 2 ln X minus integration of U V du. So du kita adalah 1 over X dx. So kita ada integration of 1 over X darabkan dengan X squared over 2. So kita ada 1 over 2 X dx.
kita ada x squared over 2 ln x minus x squared over 4 plus c. So betul ke salah? Salah lah. False sebab dia terbalik dia punya denominator dekat situ. Okay. Second last question I think. So the question asks you what is f integration from 3 to 5 for fx dx. Okay, remember the question give you integration from 3 to 10 fx dx. So untuk dapatkan 3 ke 10, kita kena tahu dulu 3 ke 5 tambah 5 ke 10. Barulah kita dapat 3 sampai 10. Okay. And it's given to us from 3 to 10, the integration is A. From 5 to 10, the integration of B. It asks what is the value of this one. 3 to 5 fx dx. So, very easy. Kita cuba bawa ini pergi sebelah. So, the answer is A minus B. Macam tu. Pergi sebelah sini. So, A minus B. Okay. Last question. So, last question ni, ini adalah reverse kepada soalan yang kita buat tadi. Yang saya kata short and simple question tu. Tadi dia bagi equation and then dia suruh kita find the region bounded, area of the region bounded. But now, the question give us the region bounded, dia tanya apa function dia pula. So, macam mana nak dapatkan this region bounded? Remember, kita nak atas tolak bawah. So, atas kita adalah, functionnya adalah 5 dan bawahnya adalah 1 plus x squared. Okay, letak kurungan jangan tak letak. Nanti salah kira dekat sini. Okay, ini function yang atas, ini function yang bawah with respect to x, but we also have to have our limit here. Okay, limit kita untuk this region bounded berapa? Daripada kiri ke tak? Dia daripada kosong lah, of course. Kosong sampai 5 ke tak? 5 ni untuk y. X dia adalah 2. So, dia punya limit adalah from 0 to 2. Okay. So, kita boleh simplify ni. That's why I said tadi, bracket is very important. You will have 4 minus x squared dx like that. Okay. 0 to 2. So, the answer is C. Very easy. As long as you faham lah dia punya concept of the question. Okay. H5P3. Any questions so far? Tak ada. Tak ada. Okay, kalau agak-agak kalau buat soalan ni lagi sekali, boleh buat tak? Boleh dapat full mark tak? Kalau buat set number 2 ni lagi sekali, boleh dapat full mark tak? InsyaAllah, Madam. InsyaAllah. So, ini adalah revision InsyaAllah, untuk topik 1. So, saya akan upload recording ni dekat dalam YouTube. Petang nanti saya akan buat insyaAllah dengan H5P2 recording untuk discussion Mcbuzz yang ketiga pula, differential equation. So, itu sahaja daripada saya hari ni. So, thank you everyone. So, hopefully you boleh buat berulang-ulang all the question. Jangan duk baca lecture note sahaja. Jangan duk tengok video tutorial ataupun video lecture sahaja. Because you have to do. Kalau